Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP memberi amaran tegas kepada syarikat pembungkusan minyak masak bersubsidi supaya menjalankan aktiviti itu mengikut syarat ditetapkan bagi memastikan bekalan dalam pasaran sentiasa mencukupi. Menterinya Datuk Seri Alexander Natalinggi berkata syarikat pembungkusan minyak masak bersubsidi dilantik KPDN HEP perlu mematuhi syarat ditetapkan bagi mengelak sebarang ketirisan dalam pembekalan barang kawalan itu dan tindakan tegas akan diambil sekiranya berlaku penyelewengan. Semua syarikat terbabit perlu memastikan pembekalan minyak masak bersubsidi paket 1 kilogram sampai kepada golongan sasar dan bukan untuk mengaut keuntungan. KPDN HEP juga mengambil maklum mengenai isu tersebut dan akan merangka strategi lebih komprehensif bagi mengatasi masalah itu sekaligus memastikan bekalan minyak masak bersubsidi sentiasa ada di pasaran.